yang mana kedudukan ini agak terpencil daripada kawasan pembangunan dan juga dari segi lokasi. Dan kita memberi perhatian kepada pembangunan di kawasan ini juga bagi memastikan supaya mereka yang tinggal di kawasan Kampung Teluk, Kampung Telaga Nenas dan juga Kampung Baru dapat berurusan dengan lebih cepat, pantas, dan juga bagi membolehkan mereka pergi ke kawasan-kawasan sekitar, termasuk sama ada di kawasan Pekan Setiawan ataupun kawasan Pekan Lumut. Dan kerajaan telah bermurah hati untuk menyediakan satu peruntukan yang agak besar, iaitu yang pertamanya melibatkan pembinaan sebuah jambatan yang menghubungkan Kampung Baru dan juga Kampung Teluk. Apabila ada jambatan ini ya, dengan sendirinya ia akan merancakkan lagi pembangunan dan juga dapat menyelesaikan masalah perhubungan yang menghubungkan antara kawasan ini yang jauh ke dalam dengan Pekan kita. Kalau dulu ia mengambil masa lebih daripada 40 minit untuk sampai ke kawasan Lumut. Tapi hari ini saya dipahamkan kalau dengan adanya jambatan baru ini, maka ia akan hanya mengambil masa sekitar 15 atau 20 minit saja. Bergantung kepada ke mana mereka nak pergi di kawasan Manjung. Kos kepada bangunan kepada jambatan ini adalah sebanyak 17.3 juta ringgit yang diluluskan dan dilaksanakan oleh pihak JKR. Dan saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri yang memurah hati. Sebenarnya walaupun ianya tidak ada dalam perancangan awal ataupun bajet awal, tapi yang amat berhormat Perdana Menteri bermurah hati untuk membantu menyelesaikan masalah ini. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada YB Kong yang waktu itu menjadi Menteri Pengangkutan yang bersungguh-sungguh ya, untuk bersama-sama dengan saya bagi memastikan supaya projek ini dapat dilaksanakan. Dan hari ini pula bagi penduduk di Kampung Telaga Nenas, kita telah melaksanakan janji kita, janji Kerajaan Barisan Nasional bagi menyediakan sebuah JT baru kepada mereka. Dan saya dipahamkan JT Nelayan ini dan juga JT Awam ini akan dapat bertahan sehingga 100 tahun kerana asas yang dibina kepada JT Awam dan Nelayan ini adalah asas daripada konkrit. Jadi dengan ini dia akan memudahkan bagi penduduk di sini untuk ke laut ataupun kalau ada sebarang urusan yang memerlukan sebuah JT bagi mereka pergi ke laut dan sebagainya.